Hai, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh. This is Cikgu Fahmi. So, hari ini kita nak belajar matematik moden. So, untuk matematik moden hari ini, Cikgu akan tunjukkan bagaimana caranya untuk kita selesaikan soalan perimeter bulatan. Tajuk ni adalah tajuk semasa di tingkatan 3. Tapi, awak akan diuji lagi dalam SPM yang akan datang ni. Okay, so Cikgu bagi masa awak dalam 10 saat untuk awak get ready dengan nota, kertas ataupun kalkulator. Yang penting kalkulator. Okay? Alright. So, 10 saat bermula sekarang. 10 9 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Okay. Oops. Alright, cikgu kena adjustkan sikit supaya ni turun ke bawah. Okay, sebagai reference awak, cikgu menggunakan soalan daripada trial Kedah. Dia minta kita cari perimeter kawasan berluri. Okay. Alright. Okay. So before cikgu sambung dengan lebih detail lagi, let's kita check dulu kita punya basic dalam perimeter ataupun lukisan ni. Okay. So before anything else, basic. Apakah formula yang kita gunakan untuk cari perimeter? Perimeter ni ibaratnya adalah pagar. Okay. Pagar ni ciri-ciri dia menutup satu kawasan. Jadi, bila awak nak lakarkan ataupun awak nak plan garis mana lukis, sila gunakan garisan yang betul dan pastikan dia menutup awak punya kawasan. Okay? So, contoh cikgu bagi kat sini, coet tepi kecil ni adalah sebuah sektor. Okay? Dia adalah sebuah sektor. Contoh cikgu bagi dalam ni 30 darjah. Nampak ke? Okay. Besar-besar kalau sikit mata tu. Ini contoh sahaja. Jangan risau. Tak perlu salin. Awak perlu salin nombor yang bawah ni je mungkin. Okay. Nanti cikgu akan tunjukkan nombor yang perlu dikira tu. Okay. So, yang pertama. Bila kita cakap pasal pagar, dia mestilah menutupi seluruh kawasan ni. Cikgu beri radius vektor ni adalah 7. Jadi, kat sini 7. Kat sini pun 7. Okay. Persoalan dia. Macam mana cara untuk kita cari panjang lengkok? Okay, untuk cari panjang lengkok, kita gunakan formula theta per 360 darjah. Okay, darab dengan 2 pi J. J untuk jejari. Kalau siapa yang belajar bahasa Inggeris, kita gunakan huruf R. Okay, siapa yang belajar bahasa Melayu pun, please tahu yang jejari ni kadang-kadang diganti dengan huruf R. Jadi janganlah pelik bila dia tulis kat sini, kadang-kadang dia tulis itu R. Boleh? Okey. Alright. Jom kita sambung. So macam mana kita nak kira lengkok? So lengkok kita ni senang je. Gantikan nombor-nombor ni. So 30 per 360 darab dengan 2 darab dengan pi, kebiasaannya diberi dengan 22/7. Okey, kalau awak tak pasti sama ada dia pakai 3.142 ke ataupun dia pakai 22/7 ke ataupun dia nak dalam bentuk pi, sila baca soalan dengan betul. Okey, baca soalan sekali lagi, dua kali, tiga kali. Okey, tapi dalam soalan ni cikgu beri nilai pi 22/7. Okey. Untuk J jejarinya adalah 7. Okey, mari kita buat sedikit kiraan. So, potong-potong 3 1 1 1 1 2, 2 dengan 22 jadi berapa? Tak nak, sini potong sini jadi 6. So, 7 potong dengan 7, 6 11 3. So, jawapan dia adalah 11/3. So, tolong gunakan kalkulator awak dan check berapa jawapan dia. Adakah jawapan betul sama 11/3? Kalau tak betul, mohon beritahu cikgu dekat dalam komen dekat ruangan chat. So,
kawan-kawan yang lain pun tak pelik kenapa cikgu salah kira. Okay, because cikgu tak ada calculator, cikgu hanya congak kat sini je. And plus cikgu nak ambil nombor yang kecil supaya awak faham proses bagaimana nak kira. Ada kata jawapan cikgu nak salah, just ingat cara, jangan ingat jawapan. Okay, alright. So selepas kita dah dapat lengkok ni, kita dah tahu lengkok dia adalah 11/3. So kalau 11/3, sini 7, sini pun 7, jadi kita tambahkan semuanya. So 11/3 tambah 7 tambah 7. 7 tambah 7 14. 14 3 20 30 40 42. 42 tambah 11 jadi 53/3. So jawapan akhir kita adalah 53/3. Faham ke? Eh, tak nampak ke apa tu? Tak nampak kan? Okey, 53/3. Alright, yang seterusnya, jom kita buat soalan yang sebenar. La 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 la. Okey. So, untuk buat soalan yang sebenar ni, cikgu sarankan untuk kita check setiap satu garisan yang kita nak kira. Okey? Dan before kita check apa-apa yang kita nak kira tu, yang pertama sekali mesti baca soalan. Sebab dalam soalan perimeter ni, kadang-kadang ditanya perimeter seluruh rajah. Perimeter seluruh rajah ni kacau lah sikit. Kadang-kadang sebab kadang-kadang minta seluruh rajah, kadang minta perimeter kawasan belurit. So kadang-kadang kita keliru. Sekali pandang pun cikgu merasakan macam, eh, aku nak kira perimeter kawasan belurit ke ataupun seluruh rajah. Sebab rajah ni dia berkongsi dengan soalan yang kedua. Ini soalan A. Soalan B dia minta luas. Luas, untuk luas biasanya dia akan minta kawasan yang berlurik. Bukan biasa, memang selalu minta kawasan yang berlurik. Faham? So untuk kawasan berlurik memang dia kira ni. Jadi gambar rajah tu berkongsi. Bila gambar rajah berkongsi, dia membuatkan student keliru nak seluruh rajah ataupun dia punya kawasan berlurik sahaja. Okay, that's why baca soalan dua kali. And lagi baik adalah gariskan apa dia nak. Okay, alright. So jom kita tengok apa benda yang dia nak kira kat sini. Okay, first kali apa dia? Kita mulakan dari titik sini. Okay, start. Cikgu tulis S untuk start. Cikgu tulis start teruslah. Nampak ke tak tu? Tak nampak. Cikgu tulis bawah sikit. Start. Okay, so apa kita nak start ni? Kita start dengan sini. Alan dia akan pusing sampai sini. Alright. Okay, so garisan yang pertama kita adalah lengkungan ni daripada atas sampai bawah. Mungkin ada student rasa, cikgu boleh tak saya kira sampai sini sampai sini, lepas tu sini sampai sini? Boleh, tapi alang-alang lebih baik awak kira terus daripada atas sini sampai bawah sini. Settle. Okay, garisan yang kedua adalah semi bulatan ni. Okay, kita ada kat sini semi bulatan ni. Bila cikgu cakap semi bulatan tu maksudnya apa? Maksudnya adalah separuh dari bulatan. Jadi garisan yang melintang tengah-tengah ni adalah diameter. Diameter adalah 2 kali jejari. Cikgu ulang sekali lagi. Ini adalah sebuah semi bulatan. Okey, untuk semi bulatan dia punya garisan tengah-tengah ni adalah diameter. Diameter bersamaan dengan 2 jejari. Faham ke? Faham eh? Okey, cikgu sambung. Apa cikgu sambung ni? Lupa dah. Oh, okey, cikgu sambung lah. Okey. So lengkungan yang dekat semi bulatan ni adalah garisan yang kedua. Garisan yang ketiga adalah panjang daripada sini sampai ke hujung sini. Cikgu dah ketemu hujung tu lah. Iya, cikgu tahu, tapi pagar tu pun dia perlu menutup kawasan-kawasan yang berlurik. So kita kira sampai hujung sana dan naik ke atas. Berapakah panjang sini? Diberi apa? Rajah ni adalah sukuan bulatan, bermakna jejari dia sama. Yang kedua, ini adalah jejari tu. Jejari. Jika seluruh rajah, seluruh panjang ni adalah 7, sama macam garisan yang 2 atas ni. Jadi separuh daripada dia adalah 7 bagi 2 sama dengan 3.5. Boleh?
Okey, kenapa kita perlukan? Sebab nanti kita nak kira semi bulatan, kita akan gunakan jejari iaitu 3.5. Okey. So tanpa membuang masa, jom kita kira. Untuk menjimatkan ruang, cikgu nak padam kawasan ni. Jika awak perlu screenshot, screenshot sekarang. Screenshot cepat. Jangan biarkan cikgu senyum lama-lama macam ni. 1, 2, 3. Alright, jom kita sambung balik. Cikgu padam eh. Okay, so mari kita mulakan. Perimeter kawasan blue rate. Okay, kita start dari atas ni. Okay, cikgu nak kira semua ni dulu. Bulatan satu seluruh pusingan tu. So seluruh pusingan tu diberi dengan sudut berapa? Sudut 270 darjah. Macam mana cikgu tahu? Kalau kita cakap pasal 3/4 daripada bulatan, bermakna ia adalah 3/4 daripada 360 darjah. So berdarabkan dia, kita akan dapat 270 darjah. So kita boleh gunakan 270 bahagi dengan 360 darjah. Okay, ingat eh, formula dia adalah theta per 360. Theta per 360 darab dengan 2, darab dengan pi. Pi diberi 22/7, darab dengan jejari dia, iaitu berapa jari dia? 7. Okay, so boleh tekan kalkulator. Selain daripada 270 per 360, awak pun boleh pakai 3/4. Okay, jawapan yang anda dapat tetap sama. So 7 ni 3/4, 7 habis, 2 darab 4 jadi 2, 2 potong 11. So 3 darab 11 jadi 33. Okay, so panjang yang keliling ni adalah 33. Siap bahagian tu. Yang kedua kita nak kira ni pula, semi bulatan. So bila cakap pasal semi bulatan, dia adalah separuh. Separuh daripada bulatan adalah 180 darjah. Jadi kita gunakan 180 darjah bahagi dengan 360 degree times formula yang sama, tapi jejari yang berbeza. Jejari untuk semi bulatan ini adalah 3.5. So 3.5, tulis sini 3.5. Okay, maka mari kita kira. So dapat 7, 22, 12. Jawapan dia adalah 11. Sebab 2 darab 3.5 dapat 7. 7 darab bahagi dengan 7 jadi 1. Ni 1/2. 2 darab 1/2 darab dengan 22 jadi 11. So jawapan dia 11 lah. Okay, boleh? Hai. Okay, so bagi sesiapa yang baru masuk join live cikgu hari pagi ni, pagi ni, oh, pagi-pagi sesegar ni, kita belajar maths. Alright, tajuk yang cikgu pilih adalah perimeter bulatan. Soalan yang cikgu ambil adalah soalan trial Kedah tahun ni. Okay, jom kita sambung balik. Okay, so cikgu harap awak dah kira dah kedua-dua ni. Sekarang kita dah ada garis ni. Alright, and then kita ada garis yang daripada titik tengah ni sampai ke hujung tu kita dah ada 7. Okay, tapi kita tak ada garis daripada hujung sini untuk naik ke atas. Macam mana nak cari tu? Okay, this is the challenge dia. So panjang garisan tu adalah sebuah segitiga bersudut tegak. Jadi untuk cari panjang hypotenuse atas ni, kita boleh gunakan teorem. Good. Kita boleh gunakan teorem Pythagoras. So cikgu ambil sisi yang bawah, iaitu 7 kuasa 2, tambahkan dengan 7 kuasa 2 lagi, and then punca kuasakan semua ni, dan kita akan dapat 7 kuasa 2 49, 7 kuasa 2 49. So kita dapat 98. Kan? Betul ke? 49 tambah 49, 80, 90, 98. Betul? 98. Kita biarkan macam dulu. Kebiasaannya dalam proses kiraan, cikgu takkan tukarkan dia kepada perpuluhan.
cikgu akan cari jawapan yang paling tepat. Sama ada dalam pecahan ataupun apa bentuk macam ni, bentuk set macam ni, kita akan kekalkan bentuk dia supaya bila last kali bila kita tambah, kita akan dapat jawapan yang paling tepat. Okay? Alright. Jom kita sambung balik. So, mari kita sambung. So, kita kirakan ya. So, kita ada 4. 1, 2, 3, 4. Ada 4 garisan. So, garisan pertama, 33. Garisan yang kedua, 11. Garisan yang ketiga, 7. Garisan yang keempat adalah punca kuasa 98. Tekan-tekan sampai dapat. Mari kita cek dengan kalkulator bersama-sama. Cikgu menggunakan kalkulator Casio 570EX. Saja promote je. 33 tambah 11 tambah 7 tambah punca kuasa 49. 49 pula. 98. And bam! Okay, berapa cikgu dapat tu? Haa. So, cikgu dapat 60. Cikgu cek sekejap. 60 point. Lebih kurang 60 lah. 60. 61 kalau awak bundarkan. Okay. So, siapa-siapa yang dapat kalkulator dalam bentuk ni, this is normal. Okay. Jangan risau. Apa yang perlu buat adalah awak tekan button SD kat bawah tu untuk dapatkan jawapan dalam perpuluhan. So, kat sini cikgu dapat jawapan 60.89, kita bundarkan jadi 60.9. So jawapan cikgu adalah 60.9. Cikgu, kalau saya bundarkan, kalau saya bundarkan kepada 61, boleh tak? Cikgu tak galakkan buat itu. Sebab apa? Bila kita bagi jawapan 61, seolah-olah jawapan dia tepat 61. Padahal kita masih ada perpuluhan yang panjang belakang ni. Jadi, sekurang-kurangnya tinggalkan satu titik perpuluhan. Okey? Baik. Itu sahaja daripada cikgu. Cikgu harap kelas yang pendek ni membantu awak untuk menjawab. Untuk soalan lain, jangan apply jawapan cikgu, tapi apply proses yang kita buat apa ni? Untuk mendapatkan jawapan. Okay, so itu saja daripada cikgu. Terima kasih banyak-banyak. Kita jumpa lagi next time. Bye-bye.